Tak dapat disangkal lagi, haiwan dekat dunia ni banyak sangat fungsi dan manfaat kepada kita. Bukan sahaja haiwan ni dijadikan sebagai makanan, tetapi dia juga membawa manfaat dari segi kewangan, perlindungan, kesihatan dan banyak lagi. Antara yang paling popular ialah bulu haiwan yang sering kita gunakan dalam dunia fashion masa kini. Bulu haiwan pada asasnya digunakan manusia sebagai perlindungan ketika musim sejuk, tetapi disebabkan oleh kreativiti manusia yang semakin berkembang, bulu haiwan ini digunakan secara meluas dalam dunia fashion dan ada juga digunakan untuk penghasilan produk. Pernah tak korang terfikir bulu haiwan mana yang paling mahal dijual dekat dunia? Alright, untuk video kali ini kami akan share dan kongsikan dengan korang bulu haiwan yang paling mahal dijual dekat dunia. Yang pertama ialah bulu vicuna. Vicuna merupakan sebahagian daripada keluarga ilma yang hidup di kawasan pergunungan Andes. Ia merupakan haiwan yang paling mahal di dunia dan sangat berharga di Peru. Bulu vicuna dijual dengan harga yang lebih tinggi daripada bulu Kashmir. Vicuna mempunyai bulu yang tebal kerana bulu ini dapat membantunya untuk bertahan dalam cuaca sejuk. Ia berfungsi untuk memerangkap haba. Pada zaman dahulu, bulu vicuna ini menjadi pujaan para pemerintah kerana kualiti bulu yang dimilikinya. Bulu mereka ni dijadikan kod yang khas untuk golongan diraja. Proses mendapatkan bulu vicuna ni dilakukan dalam satu upacara yang dipanggil cacu. Dalam upacara ini, vicuna akan dikumpulkan dalam satu kumpulan besar dan mereka dilepaskan setelah selesai bulu dicukur. Namun begitu, setelah kehadiran konquistador di benua Amerika, keadaan telah berubah di mana penduduk tempatan telah mengetahui tentang berharganya bulu vicuna ini. Disebabkan itu, berlakunya pemburuan vicuna secara besar-besaran dan akibat daripada itu, bilangan vicuna semakin berkurang setelah beberapa abad. Menjelang abad ke-20, aktiviti memburu dan membunuh dikuatkuasakan oleh kerajaan untuk menghadkan aktiviti tersebut. Vicuna pada hari ini jauh lebih berharga disebabkan oleh bulunya hanya dicukur dalam tempoh 2 tahun. Setiap vicuna menyumbang sekitar 200 hingga 500 gram bulu. Sekilo bulunya boleh mencecah $399 hingga $600 di pasaran. Dan disebabkan semua itu, hanya 4 tan bulu vicuna dieksport ke luar negara, contohnya Amerika Syarikat, Itali, Jerman dan Inggeris. Yang kedua ialah bulu itik eiderdown. Itik eiderdown yang mempunyai bulu yang paling mahal di dunia. Bulu haiwan ini disifatkan sebagai harta karun yang paling berharga. Itik eider mengeluarkan aset berharganya itu dari badan dan digunakan sebagai lapisan kepada perlindungan sarang dan juga ia berfungsi pada musim sejuk. Pada musim sejuk, bulu itik ini berfungsi sebagai penebat semula jadi ketika itik ini meletaskan telur. Apabila tiba musim bertelur, itik betina secara semula jadi akan membuat sarang menggunakan bulunya sendiri. Dan pada masa inilah pemburu bulu eiderdown akan datang dan mencari sarangnya di celah-celah batuan dan rumput-rumput di Iceland. Setiap sarang biasanya akan mengandungi 15 bulu gram sahaja. Auditi Sentral memetik laporan AFP mengatakan bahawa aktiviti mencari sarang bulu itik ini diadakan hampir setiap tahun sejak ribuan tahun yang lalu. Bulu eiderdown merupakan salah satu serat semula jadi yang popular dan ia digunakan untuk membuat selimut, bantal dan juga pakaian. 1 kilo eiderdown dijual pada harga ribuan dolar dan pemburu eiderdown perlu mencari kira-kira 60 biji sarang itik untuk mengumpulkan 1 kilo bulu. Sebanyak 4 metrik tan bulu eiderdown dihasilkan setiap tahun dan harganya bergantung kepada kualiti dan juga potongan sarang itik tersebut. Selimut yang diperbuat daripada 800 gram bulu eiderdown mencecah harga selebih 5,000 hingga 8,000 dolar. Tak hairanlah kalau harganya begitu mahal jika dilihat daripada cara untuk mendapatkan bulu dan proses penghasilan produk daripada itik ini sangat teliti. Yang ketiga ialah bulu mink. Mink ialah mamalia yang kecil dalam keluarga Marsulidae. Rupa haiwan ini seakan seperti tikus dan juga hamster. Mink kerap digunakan untuk pengeluaran bulu dan bulu mink diperoleh daripada hasil pemburuan ataupun diternak secara besar-besaran oleh pemain industri bulu dan juga pakaian. Haiwan ini dibiarkan di ladang biasanya menghabiskan sebahagian hidup di ladang ternakan kerana mereka dibiarkan untuk tujuan dijual. Mink melahirkan anak pada musim luruh dan anak-anak mink tinggal bersama ibunya untuk beberapa minggu dan selepas daripada itu mereka akan dipisahkan dan diletakkan dalam sangkar yang berasingan.
Mink akan diambil bulu apabila dia sudah mencecah umur 6 bulan dan kebiasaannya bulu haiwan ini diambil pada bulan November dan juga pada awal Disember. Bulu ini hanya akan diperoleh dengan satu cara, iaitu membunuh haiwan tersebut. Bagi peternak mink secara besar-besaran, mereka mempunyai cara yang khas untuk membunuh haiwan ini dan biasanya para peternak mink akan melepaskan gas karbon dioksida ataupun nitrogen ke dalam sangkar untuk mematikan mereka dengan cara yang tak kejam. Tetapi ada sesetengah peternak membunuh mink dengan cara yang kejam, iaitu membuang kulit haiwan ini secara hidup. Bulu haiwan ini digunakan dalam penghasilan produk kosmetik seperti bulu mata palsu, baju terutamanya kot dan juga perabot. Masyarakat di China lebih banyak menggunakan bulu mink dalam penghasilan pakaian sejuk sehingga ada pasar borong yang dikaskan untuk menjual bulu mink dan juga haiwan lain. Yang keempat ialah bulu sable. Sable merupakan haiwan yang hidup di Rusia, Jepun dan juga beberapa negara yang lain. Haiwan ini dikenali dengan bulu yang lembut, tebal dan gelap. Dan jika dilihat dari bentuk sable tak kurang sama seperti mink dan dia juga digunakan untuk mendapatkan bulu. Bulu sable merupakan bulu yang keempat paling mahal dan popular di dunia. Terdapat kira-kira 70 ladang ternakan yang memelihara sable untuk tujuan mendapatkan bulu. Menurut laporan BBC, lebih 80% daripada bulu sable di dunia ini dihasilkan di ladang ternakan. Biasanya satu ladang ternakan sable mempunyai 7,000 ekor sable dan seekor sable hanya boleh menghasilkan satu lapisan kulit bulu dan sekurang-kurangnya untuk menghasilkan satu kot musim sejuk memerlukan 40 ekor sable. Bulunya berwarna kekuningan sehingga coklat gelap bergantung kepada jenis spesies sable tersebut. Kulit bulu sable dipanggil sebagai emas hitam oleh para pemburu disebabkan oleh tekstur kulitnya yang sangat lembut. Bulu sable sangat terkenal dalam aktiviti perdagangan bulu sejak zaman abad pertengahan lagi. Selepas kejatuhan Kesatuan Soviet, perburuan sable meningkat kerana bulu tersebut dianggap paling mewah dan sangat berharga di pasaran antarabangsa. Oleh kerana jualan bulu sable ini agak mahal di pasaran, banyak pereka pakaian mengambil kesempatan untuk menghasilkan pakaian seperti topi, kot musim sejuk, baju dan sebagainya. Menurut laporan BBC lagi, purata harga kot bulu sable yang diperbuat daripada 40 ekor sable berharga $1,000. Yang kelima ialah sutera muga. Walaupun kepompong tidak mempunyai bulu, tetapi pakaian yang dihasilkan daripada kepompong sangatlah mahal. Untuk menghasilkan selai kelima helai kain sutera sari, ia memerlukan hampir 1,000 hingga 5,000 kepompong. Sari yang diperbuat daripada sutera muga boleh mencecah harga $6,500. Harganya adalah lebih mahal daripada sari yang biasa. Ulat bulu yang dikutip perlu dijadikan sebagai kepompong ataupun dipanggil sebagai benih muga. Tanpa kepompong ini, peternak tidak boleh menghasilkan sutera. Mengapa sutera muga ini sangat mahal? Muga hanya boleh dihasilkan di Assam yang merupakan salah satu kawasan di India. India sangat terkenal dari segi tradisi dan juga budayanya yang mengetengahkan pakaian yang berwarna emas ataupun kuning keemasan. Sutera muga sangat unik kerana ia menghasilkan warna kuning keemasan yang semula jadi dan dia juga bertahan selama 100 tahun dan juga dikatakan mampu memberi perlindungan 85% daripada bahaya sinaran UV. Sutera muga dijual pada harga yang tinggi kerana banyak proses yang dilakukan oleh pengutip kepompong ini dan juga disebabkan jumlahnya yang sangat terhad. Kain sutera yang paling mahal ialah datangnya daripada kepompong yang belum lagi menetas. 1 kilo kepompong mengambil masa seminggu untuk menghasilkan benang dan proses penghasilannya sangat memerlukan penjagaan yang rapi. Ada sesetengah reka bentuk sari yang rumit dihasilkan menggunakan sutera biasa berharga $250 India, tetapi kalau reka bentuk yang sama dihasilkan menggunakan sutera muga, harganya boleh mencecah $1,000. Baik, nampak tak betapa mahalnya bulu-bulu haiwan ni kepada industri fashion dan juga kepada dunia. Okey, itu je perkongsian kami pada minggu ni. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Bye!